Di Kepulauan Sitaro, wilayah Sulawesi Utara pula 272 keluarga membabitkan 828 orang dipindahkan akibat peningkatan aktiviti gunung berapi di Gunung Ruang. Status gunung berapi itu juga dinaikkan daripada tahap 3 siaga kepada tahap 4 iaitu tahap awas. Pihak berkuasa tempatan mengisytiharkan darurat selama 14 hari berkuat kuasa dari 16 hingga 29 April. Selain amaran evakuasi di sekitar radius letupan, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG juga mengeluarkan amaran tsunami di daerah berdekatan. Tempat perlindungan sementara di sekitar kawasan Tagulandang kini menempatkan 45 orang, manakala 783 lagi berpindah ke rumah saudara mara berhampiran atau pergi ke tanah besar menggunakan pengangkutan laut. Kerajaan tempatan menggerakkan 50 anggota termasuk daripada Agensi Mitigasi Daerah BPBD, Agensi Mencari dan Menyelamat, Basarnas, Petugas Kesihatan dan Bomba.